Assalamualaikum dan salam sejahtera saya Hafiz Omar. Hari ini hari Jumaat 5 Mac dan kita akan meneliti carta untuk Euro dan Pound Britain bagi menilai potensi pergerakan pasaran. Seperti yang dapat dilihat, Euro telah mencapai paras tertinggi satu bulan susulan keputusan Bank Pusat Eropah ECB untuk memotong kadar faedah sebanyak 25 mata asas. Langkah ini meletakkan kadar operasi pembiayaan semula utama pada 2.65% manakala kadar kemudahan deposit dikurangkan kepada 2.50% daripada 2.75%. Walaupun ECB memberi isyarat kemungkinan lebih banyak pemotongan kadar, ia turut meyakinkan pelabur bahawa sebarang tindakan pada masa depan akan bersifat berhati-hati. Dalam sidang akhbar, Presiden ECB Christian Lagarde menerima banyak soalan daripada media terutamanya mengenai sama ada bank pusat Eropah akan terus menyokong Eropah secara keseluruhan dan Jerman khususnya dalam inisiatif untuk membangunkan semula keupayaan pertahanan dan merangsang ekonominya terutama setelah Amerika Syarikat menolak untuk membantu hal ini. Lagat menegaskan bahawa ECB tidak berniat untuk meningkatkan perbelanjaan dan akan kekal fokus pada mandat kerasnya Namun beliau tidak menafikan kemungkinan langkah rangsangan sedemikian boleh menyokong ekonomi. Dengan perkembangan ini momentum kenaikan euro sedikit perlahan. Ini tidaklah mengejutkan memandangkan kenaikan signifikan yang telah dicatatkan. Sejak 28 Februari euro telah melonjak lebih 500 pip menandakan kemungkinan pembetulan yang tertangguh. Maka kenaikan hari ini kelihatan goyah. Semalam pedagang juga menerima data tuntutan pengangguran awal Amerika Syarikat. Walaupun bacaan berada di bawah jangkaan pasaran, ia tetap tinggi menandakan kelembapan dalam pasaran buruh. Perkembangan ini berpotensi meningkatkan tekanan ke atas rezak Persekutuan. Baru-baru ini terdapat spekulasi yang semakin meningkat bahawa lebih banyak pemotongan kadar faedah mungkin diperlukan untuk menyokong ekonomi. Sekarang mari kita lihat kalender makroekonomi hari ini. Ia merangkumi ucapan Kristen Lagarde walaupun kemungkinan besar beliau tidak akan memberi sebarang pandangan baharu. Turut tersenarai ialah data pertumbuhan KDNK zon Euro bagi suku keempat tahun lalu. Bacaan dijangka kekal lemah pada 0.1% suku ke suku dan 0.9% tahun ke tahun. Menariknya, pakar ekonomi baru-baru ini telah menurunkan unjuran pertumbuhan mereka. Dan jika data hari ini mengecewakan, ia boleh mengukuhkan pandangan bahawa zon euro menuju ke arah kemelesetan. Bagi Amerika Syarikat, kadar pengangguran diunjurkan kekal pada 4% meneruskan tren menurun sejak November 2024. Penurunan seterusnya dalam pengangguran berkemungkinan meningkatkan permintaan dolar Amerika Syarikat. Tumpuan utama bagaimanapun ialah data non-farm payrolls Amerika Syarikat dengan jangkaan kenaikan sebanyak 159,000 selepas peningkatan 143,000 pada Januari dan 307,000 pada Disember. Laporan gaji yang lebih baik daripada jangkaan boleh mengukuhkan dolar. Sebaliknya jika data mengecewakan, dolar boleh menghadapi lebih banyak tekanan kerana peluang pemotongan kadar faedah di Amerika Syarikat bertambah. Tidak ketinggalan juga angka purata pendapatan sejam gaji swasta dan komen pegawai risak persekutuan termasuk Jerome Powell menjelang mesyuarat dasar akan datang Beralih kepada analisis teknikal carta Euro US Dollar menunjukkan bahawa false breakout pada 1.0783 akan mencetuskan isyarat beli dengan Euro menyasarkan paras rintangan 1.0818 dan 1.0852 false breakout pada paras ini akan membolehkan pembukaan posisi penjualan menolak euro turun ke 1.0783 jika harga menembusi dan kukuh di bawah paras tersebut Matuang Eropah ini boleh melanjutkan kelemahan ke 1.0749 dan mungkin 1.0715 pada paras ini saya mencadangkan untuk membuka pembelian pada rebound dengan jangkaan pergerakan 30 sehingga 35 pips posisi pembelian pada 1.0749 dan 1.0783 hanya patut dipertimbangkan selepas false breakout. Dalam senario kenaikan, penembusan di atas 1.0818 boleh mencetuskan lonjakan ke paras tertinggi satu bulan yang baharu. Pergerakan melebihi 1.0852 akan membuka laluan untuk kenaikan selanjutnya menuju pada paras ini adalah bijak untuk menjual pada rebound dengan sasaran pembetulan intraday sebanyak 30 sehingga 35 pips. Bercakap tentang pound British false breakout pada 1.2890 dan 1.2919 akan menghasilkan isyarat penjualan yang kukuh menolak sterling kembali ke 1.2851. Pada paras ini pembeli dijangka mengambil alih dan berpotensi mencetuskan pembelian pada false breakout. Sebaliknya, jika harga terus merosot dan menembusi di bawah 1.2815, pound boleh jatuh ke 1.2808. Pada paras ini, pedagang disarankan untuk membeli pada rebound dengan jangkaan pembetulan intraday sebanyak 35 sehingga 40 pips Jika tekanan jualan kekal suram, harga boleh menembusi dan kukuh di atas 1.2890. Dalam kes ini, sterling ber, dijangka meningkat ke 1.2919 dan mungkin mencecah paras tertinggi satu bulan sekitar 1.2946. Pada paras ini, saya mencadangkan untuk membuka posisi jual pada rebound dengan jangkaan penurunan 25 sehingga 30 tips menjelang akhir minggu. Pembelian pada 1.2919 dan 1.2890 hanya relevan selepas false breakout. Sekian ada video analisis dari saya Hafiz Omar dan semoga berjumpa lagi.